Sekarang kita di Tokyo bersama Jerong. So this is the Shibuya Crossing. Jerong hari ini decide untuk nak bunuh diri. Akogihara Forest merupakan nombor 2 tertinggi di dunia di mana orang telah bunuh diri. Assalamualaikum, welcome to my channel Ming Mahawangsa. Video hari ini lah episod kedua trip aku ke Korea, Japan dan juga Taiwan, di mana aku telah sampai di Tokyo, Jepun dan berjalan-jalan bersama kawan aku di sana. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Dan juga korang boleh komen, share dan like. Episod sebelum ni ialah di mana aku telah memulakan trip aku di South Korea. Aku bersama kawan aku telah explore di bandar Seoul. Setelah 5 hari di Korea, aku telah ambil flight daripada Seoul ke Tokyo, Japan. Agak menarik jugalah Tokyo ni. Antara perkara pertama yang aku nampak kat jalan raya diorang ialah ada go-kart banyak tengah drive kat atas jalan raya. Rupa-rupanya tour Mario go-kart. Mario ni antara game kegemaran aku masa aku kecil dulu. Bila aku sampai Tokyo, aku telah berjumpa dengan kawan aku daripada Malaysia, Jerong, dan aku duduk bersama dia lah. Jerong ni antara otai traveller daripada Malaysia. Aku first time jumpa dia dekat Balkan. Masa tu dia tengah travel satu dunia. Dan semasa aku jumpa Jerong kat Tokyo masa tu, dia tengah buat tourism lah. Bila aku sampai kat bilik sewa Jerong dekat Tokyo ni, agak sempit jugalah. Patutnya muat untuk seorang je. Tapi kat Jepun kita memang kena expect macam ni lah, sebab diorang ni suka space saving. So pada hari esok tu, first thing kita orang pergi ialah ke Ueno Station. Tapi motif aku ialah untuk pergi ke open air market di sebelah stesen ni, iaitu Ameyoko. Okay, sekarang kita di Tokyo bersama Jerong. Ini dia. Konnichiwa. Dekat sini korang boleh shopping dari makanan dan ikan fresh, baju-baju, souvenir dan macam-macam lagi lah. Terdapat 181 kedai dekat sini. Memang turis hotspot jugalah. Sebenarnya, ini kali kedua aku telah pergi ke Jepun. Kali pertama aku pergi semasa aku umur 16 tahun, di mana aku telah duduk sebulan dekat Jepun. Tapi aku akan cerita tu nantilah next video. Kita kat mana ni, Jerong? Tokyo Skytree. Tokyo Skytree, itu dia, Tokyo Skytree. Dengan kita boleh nampak sikit sakura, nampak itu sakura. Kita orang juga telah pergi ke Samurai Village, iaitu 30 km daripada Tokyo. Sekarang kita dekat Kawagoe Old Town atau dikenali sebagai Pekan Samurai. Pekan Samurai. So benda dekat sini adalah benda preserve yang bangunan lama masih ada dekat sini dan kekalkan dan menjadi tempat tumpuan pelancong lah. Kawagoe juga dikenali sebagai Koedo. Koedo ni bermaksud Little Edo. Edo ni ialah nama lama untuk bandar Tokyo. Katanya bandar Kawagoe ni seakan-akan macam bandar Edo dulu. Zaman Edo berlangsung dari 1603 hinggalah 1868. Semasa tu Jepun di bawah Tokugawa Shogunate, iaitu kerajaan feudal military. Shogun pula ialah title yang diberi kepada military dictator yang dilantik oleh Emperor Jepun. Shogun ini biasanya sebagai pemerintah de facto. Dan juga kita orang pergi ke kawasan Yamanashi. Dekat sini kita orang boleh tengok view Mount Fuji dengan cantiknya. On the way ke sana, kita orang telah lalui dekat satu hutan ni di mana dia orang panggil Suicide Forest. Hi, we are now in Suicide Forest. The Aokigahara, this is so big, so it's you see side. Akogihara Forest merupakan nombor 2 tertinggi di dunia di mana orang telah bunuh diri dekat sini. Nombor 1 di Golden Gate Bridge di San Francisco, USA. Jerong hari ni decide untuk nak bunuh diri. I'm taking the vlog. Bye. Bye Jerong. All the best. Minta maaf dosa semua. Jumpa di Titas Sirat. Semenjak 1950, ramai businessman masuk ke hutan ni dan sekurang-kurangnya seramai 500 orang daripada mereka tak keluar daripada hutan ni. Pada tahun 2003, ia telah mencecah rekod tahunan di mana 105 mayat telah dijumpai di dalam hutan ni. Dan pada tahun 2018, Suicide Forest ni telah mendapat perhatian yang banyak jugalah. Ini sebab ada YouTuber terkenal, dia telah rekod dan broadcast kat channel dia mangsa bunuh diri dekat hutan ni. So dekat Yamanashi ni kita orang telah pergi ke traditional village di Saiko Iyashi no Sato Nemba.
Location kampung ni memang cantik lah dengan view backdrop Mount Fuji. Jerong tadi tak jadi bunuh diri sebab dia jumpa bunga Jepun. Bunga Jepun sini bukan bunga awet bunga sakura ni. So kita kat kampung mana ni Jerong? Ni Saiko Satu Nambah. Kampung petani ini sebenarnya telah hancur dengan taifun pada tahun 1966. Tetapi ia dibina semula dan dibuka sebagai open museum dan traditional craft village, di mana kita boleh belajar culture mereka, try baju tradisional Jepun dan juga beli souvenir daripada local handicrafts. So this is Sodapo. Cheers. Selepas tu kita orang pergi kat sebelah tasik Kawaguchi. Okay, seperti janjikan, Mount Fuji mana Jerong? Mana Mount Fuji? Mana tak ada pun. Oh dah. Tu dia nampak. Mount Fuji ialah gunung tertinggi di Jepun dengan ketinggiannya sebanyak 3,776 meter. Kebetulan aku telah pergi ke Jepun semasa musim Sakura. Sakura ni merupakan national flower untuk Jepun. Musim Sakura dekat Jepun biasanya bermula pada pertengahan Mac dan berakhir pada awal April, bergantunglah dekat tempat mana kita berada di Jepun. Dan kita hanya ada 2 minggu sahaja untuk tengok kecantikan bunga Sakura ni, dari tunas dia yang mekar sehinggalah dia layu. Kita orang juga ada plan pergi ke Gala Yuzawa Ski Resort dengan menaiki bullet train. Tapi Gala Yuzawa tutuplah pada hari tu sebab ribut. Now on the Shinkansen. Bullet train, nak sampai. Bullet train atau lebih dikenali sebagai Shinkansen merupakan high speed railway di Jepun. Sepanjang sejarah Shinkansen selama 50 lebih tahun, tak pernah pun berlaku kematian atau kecederaan terhadap 10 bilion penumpang yang telah dibawanya. Network railway terkini terdapat sepanjang 2,764.6 km dengan maksimum kelajuan 240 sehinggalah 360 km per hour. Dan paling laju sekali kereta api ni pernah pergi ialah world record 603 km per hour. Di Tokyo juga aku telah pergi ke Tokyo Tower, tapi malangnya cuaca teruk lah pada hari tu. Dan kalau pada hari ada matahari, kita orang boleh nampak Mount Fuji lah daripada Tokyo Tower ni. Tokyo Tower adalah model dari Eiffel Tower dari Paris dan ketinggiannya ialah 333 meter, 13 meter lagi tinggi daripada Eiffel Tower. Ia dibina pada tahun 1958 sebagai simbol kelahiran semula Jepun selepas kekalahan mereka dalam Perang Dunia Kedua. Ia merupakan bangunan tertinggi di Jepun sehinggalah tahun 2012 di mana Tokyo Skytree telah menjadi bangunan paling tinggi. Semalam kita boring, kita orang decide nak pergi US lah. Nampak ada Statue Liberty tu. Daripada ke Jepun ke US. Itu Jambatan San Francisco. Sana Hong Kong. Odaiba ni ialah artificial island yang terletak di Tokyo Bay. Ia merupakan high-tech entertainment hub. Dekat sini ada area pantai dan kita boleh naik Ferris wheel, boleh tengok view Mount Fuji. Terdapat juga science museum kat sini di mana kita boleh berinteraksi dengan robot-robot. Dan ada shopping mall besar kalau korang nak shopping. So sini kita boleh nampak Gundam. Yang bestnya ada Gundam besar gila kat depan mall ni. Gundam ni ialah permainan aku semasa aku kecil dulu. Gundam. Dan semestinya kalau korang kat Tokyo, kenalah pergi kat Shibuya Crossing. So this is the Shibuya Crossing. Shibuya Crossing ni ialah lalu lintas yang tersibuk di dunia. Seramai 3,000 orang akan lintas crossing ni bilanya lampu hijau. Dekat sini jugalah antara meeting point yang terkenal yang buat dia bertambah lagi sesak. Setelah seminggu aku duduk di Tokyo dengan Jerong, aku pun telah move on ke destinasi baru. Okay, ni perpisahan saya dengan Jerong. Mungkin jumpa lagi nanti. Selamat berjaya di Jepun. Itu je. Alright. Alright guys, sampai sini je lah cerita pengalaman aku di bahagian pertama di Jepun. Episod selepas ini pula aku telah pergi berjumpa dengan kawan baik sekolah aku yang telah bermastautin di Jepun. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa komen, share dan like. Alright guys, thank you for watching. See you on my next video.